Okay guys, selamat petang. So kita hari ini lagi ada satu biji W205C300AMG line. Ooh. Convert sama macam semalam punya Bumble Black Mamba sekali G3. Tapi hari ini lain sikit. Ini hari front hood tak ada. Tapi dia convert CN63S punya fender. So ooh, nampak dia kembang sikit, white body sikit. Lagi sekali belakang pun ada juga. Ada juga. Ya betul bang. Jom kita pergi kita tengok belakang ni. CN63S punya diffuser. So exhaust tip dia nampak petak lah. Petak. Oh sekali dengan exhaust tip eh? Ya betul bang, sekali exhaust tip. Ini lagi ni splitter. Nampak pun lawa sikit. Oh exhaust kiri kanan eh? Ya betul bang, kiri kanan both double exhaust. Dia lagi ada ini AMG punya tulisan. Nampak pun macam original CN63S lah. Kawal lah. Mesti bang. Tengok ni hari sudah ada satu biji lagi. Esok lagi ada satu biji lagi. Confirm guarantee bang. So kalau ada minat W205 punya customer-customer, boleh consult dengan kita lah. Okay, dengan saya punya colleague-colleague semua, boleh consult dengan saya juga. W205 bukan kita ada design ni, kita ada banyak betul? Ya betul bang. Betul. Okay so bruh. So guys, kalau korang nak cari 205 punya ataupun BMW, korang boleh cari di Motorsport Bandar Sawit. Yeah, okay.